Selagi kita ada info di jalanan, jangan risau tuan-tuan eh. Ada sahabat-sahabat kita yang bagi info di jalanan, jangan risau geng eh. Kawan, jaga kawan. Jangan kawan, makan kawan. Hari ini kita memadu sebuah lori muatan kepala sawit geng eh. Muatan kepala sawit dengan stiker cerminnya anak bapa. Muatan agak penuh. Berat muatanku tak seberat rinduku padamu. Ya apa ni? Euro Truck Simulator. Ni baru beli ni. Baru beli. Info. Hino kepala sawit. Selamat pagi. Macam tu sobat. Selamat pagi. Dapat eh. Selamat datang geng kepada yang baru sampai. Saya ucapkan selamat datang. Hai. Dah lama ke start bang? Baru. Macam biasa. Satu hari lori. Satu hari bas geng eh. Satu hari lori. Satu hari bas. Bagi laluan sat. Ya, itu dia. Jentera dah mula keluar dah. Oi. Ajak tu. Oh. Itu dia tak ada respect sama saya. Selamat datang. Abang keluar pergi berjuang geng eh. Abang janji abang tak curang. Bagai laluan. Arah mana tu? Kita dekat ladang kepala sawit lagi kan? Nak hantar ladang kepala sawit, hantar ke kepala sawit kan? Pelan. Eh, tak boleh laju ni. Ladang kepala sawit ni tak boleh laju. Tak boleh laju tuan-tuan. Jangan laju-laju. Hampa nampak. Kalut kata tu nampak. Ha. Bagai laluan. Ya, terima kasih. Memeriah guys sana. Siapa yang duduk tengah kait sawit tu mesti terkejutnya geng. Iman terima kasih Iman. Ayah risau lah eh. Beratnya ya Allah. Takkan lori lawa baik dah. Masih lawa. Salam bang, salam. Waalaikumsalam. Jangan lupa di tap screen ya. Sekarang kita dekat ladang kepala sawit geng eh. Burun di ladang kelapa sawit ni. Pelan-pelan, duduk. Hampa tengok kiri kanan pokok kepala kelapa sawit geng. Kiri kanan kelapa sawit geng. Pijak steering kita sat sobat. Nak pergi mana tuang? Nak pergi hantar kepala sawit. Info kita pajak tepi sana. Last siapa dah naik semalam ni? Siapa dah naik semalam ejak kita punya steering dapat tau. Lincin ni. Ayah ni. Ya, itu dia. Baru betul. Selamat datang guys, welcome to the stream. Yang ini kena pakai betul. Tang sobat eh, nombor 3. Apa tu nombor 3? Teronet boleh. Dalam mana bang? Ini jalan kepala sawit. Bila bawa bas, kita bertukar-tukar geng. Menghantar nyawa. Lalu mana ni? Oh, lalu ladang kepala sawit ni. Kena hati-hati sobat saya, kena hati-hati. Selagi kita ada info di jalanan, jangan risau tuan-tuan eh. Selagi ada info, ada sahabat-sahabat kita yang bagi info di jalanan, jangan risau geng eh. Sahabat, kawan, jaga kawan. Jangan kawan, makan kawan. Jangan. Muatan kepala sawit, lori kepala. Ui, auto laju nak mampu lori tu. Lori kepala hidro. Berat ni. Ui. Berat. Sabar. Hino ni kuat ni. Kuat sungguh. Apa tak geng Hino ni macam mana geng? Dia punya kekuatan itu luar biasa geng eh. Luar biasa tuan, luar biasa kita pada hari ni geng.
Luar biasa kita pada hari ini, geng. Luar biasa pada hari ini, geng. Apa sekali lagi ini, nak rakau ini? Apa nak, turun naik apa? Turun naik Thailand. Thailand naik Thailand, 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 Thailand. Thailand. Jangan report eh, jangan report tuan-tuan eh. Minta tolong eh. Minta tolong tuan-tuan dan puan-puan eh. Hari ini hari 21 hari bulan 1 eh. Kalau ya. Ah, teman-teman semua 21 hari bulan 1 hati-hati eh. Ada op timbang bagi tahu eh. Op timbang bagi tahu dapat eh. Ada op timbang bagi tahu muatan kita berat sangat ni dapat eh, dapat eh. Ah, kita ready ligan kilo, ligan kilo dapat. Ada nak AES. AES tu apa? Speed trap ke? Ha? AES tu apa? Lepas ni bawa bas pula ban. Nanti kita bawa bas. Kita bertukar-tukar. Bertukar-tukar. Weh, betul-betul berpeluh ni. Terima kasih. Aku betul-betul berpeluh ni. Kita bertukar-tukar, geng. Sehari kita bawa bas, sehari kita bawa lori. Okey, ini jalan yang menempah maut ni, tuan-tuan. Terima kasih, thank you for the gift. Ini yang saya risau ni, geng. Okey, tak boleh laju, eh. Turun pun tak boleh laju, naik pun tak boleh laju. Sebab muatan kita berat belakang, eh. Turun tak laju, naik pelan-pelan. Eh. Pelan-pelan. Come on. Oh, apa tu? Sawit. Bawa kepala sawit. Sekali lagi sedap lah jalan ni. Come on. Sedap lah sekali lagi. Come on. Come on. Takkan baru hari-hari buat live waktu berapa? Waktu macam-macam gini. Lepas tu dengan malam. Kalau tak dapat tengok live, buat. You boleh pergi ke merah-merah saya, YT channel Jaka Gaming. Come on, abang Jaka, come on. Jangan sangkut kat jalan. Hey, ya Allah, come on. Jangan begitu, sobat. Jauh lagi perjalanan kita ni, sobat. Come on, sobat. Berat ni, sobat. Jangan sangkut kat tengah jalan, sobat. Sobat. Boleh ni, boleh ni, boleh ni. Oh, mampuin aku. Mampir aku. Ini kalau JPJ dia buat ronda ni, mampir aku mat. Oh. Sabar. Pecik hon lampu-lampu ni kat belakang. Sabar, Sat. Kita bawa towing. Oh, Allah. Jam. Ramai ya. Oh. Sat. Sangkut. Info ni, sangkut atas bukit sawit. Mantowing masuk. Woi, nak ramai. Woi, ramai. Dah macam hantar pukat lah ni. Aku macam hantar pukat lah ni. Ada siapa-siapa ada info mantowing lah, geng. Minta mantowing mana? Ajak main. Astaghfirullah, wrong way buat apa ni jalan aku. Aku dah lajak dah. Buat masuk wrong way, kalut subuh lah. Bah Borneo ni. Jalan dulu. Main dulu. Oh, berat. Lengoh kaki tekan break. Mantowing, cancel. Cancel dulu. Rasa boleh pening. Kita try gagal api dapat tau. Gearbox boleh gagal api. Terima macam tu, dapat. Banyak kata. Jam pulak dah. Aku dah lengok kaki, brake bocor. Brake bocor ni, Pak Long. Handuk rendang lagi. Aku geram betul lebah ni.
dia yang mengganggu kita ni. Kalau ikut kita boleh naik tadi ni. Come on. Jalan Shopee, jalan Shopee. Jangan sangkut jam ramai-ramai wey. Buah kantoi tu. Jangan kumpul ramai-ramai. Jangan kumpul ramai-ramai guys. Nanti kantoi. Ah, jalan, jalan, jalan. Jangan kumpul ramai-ramai. Kantoi, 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 kantoi. Kumpul ramai-ramai tu buah kantoi geng. Masih langgar apa? Nak naik pun tak boleh ni. Oi! Allah! Allah! Oi! Allah Akbar! Ni siapa dia jatuh dengan aku ni? Kakak okey ke kak? Ada orang jatuh dengan aku ke? Thank you.